Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya Zeray. Sebelum kita teruskan isu hangat kita pada kali ini, jangan lupa tekan tombol subscribe, like dan juga share. Isu hangat kita pada kali ini, siasat Siti Kasim. Terima kasih PDRM, dipetik daripada Haraka Daily. Parti Islam Malaysia PAS merakamkan ucapan terima kasih kepada polis di Raja Malaysia PDRM kerana membuka kertas siasatan terhadap peguam kontroversi Siti Kasim berhubung gesaan beliau mengharamkan sekolah tahfiz di negara ini. PAS yakin siasatan seadilnya bakal diambil PDRM terhadap kelancangan Siti Kasim mengeluarkan kenyataan yang mampu mencetuskan sensitiviti agama dan masyarakat Islam Melayu. PAS berharap perkara yang mengancam kesucian dan kedudukan Islam sebagaimana yang dijamin oleh perlembagaan perlulah ditangani dengan pantas dan berkesan. Sebagai anggota masyarakat prihatin tidak ada ruang kompromi sepatutnya diberikan mana-mana pihak yang cuba mencetuskan keadaan tidak harmoni dalam negara. Semoga kesucian agama Islam terus terpelihara dengan lahirnya ramai generasi Al-Quran yang baik melalui institusi Tahfiz Al-Quran dan semoga kerahmanian kaum yang diamalkan masyarakat Malaysia terus berkekalan dengan berpandukan perlembagaan negara. Islam memimpin perpaduan. Terima kasih kerana menonton. Sebelum itu jangan lupa tekan tombol subscribe untuk mendapatkan info mengenai video terkini daripada channel ini. Bye-bye.